هل يمكنك ان تكون هناك يا
Birma. Hey,
estamos juntos, muy bien. Me alwa de mil nombre que ri lang que uña si manda nya pa ni mel na ka ka uzan san abo zar na zar abo klang na le bunya klang san na si ma le bu jo bu tra te nya ski Nyaja ada aja sama ni nak kan, nak kan saya punya akhir parni kan nyanyi. Kau nak nak kau nak nak kau. Aduh tanya, jadi okalio besar beri nak. Wei rui masih hanya. Nada nada sih kalau dia belajar dia okalio minta kerja. Wei masih hanya rui. Babi belajar. Kau nak buat apa? Seri alam. Wah, apa kena kami? Mana? Seri lebah putih. Takkan orang Oscar. Tonton jauh rasanya. Saya orang kena biar nenek. Ia zaman. Nenek jual semua. Mana? Mana sahaja tu sih, aku nak beli juga. Bahar aku sahul. Apa dah aku tu? Nanti terbalik pun. Bicar. Ye, bermain mang tam sih lah, cium lah bo. Bahar aku na, ye bela sih orang nampak sih kursi ni. Ho, ho. Asing kursi ni awal. Kanjeng-kanjeng kemarin ini buat apa ini tu? Rodaji yang kacau, yang celan beri cium. Gadis sebab apa? Nak cuci apa? Gadis anak tu. Right. Ah, apa nak baca? Ya, apa? Ah. Ijar sini. Kalau tu, jadi kalau tu makan. Jadi ni, arah nak ni guys, sim tempat orang kat kau. Tanya. Kau makan ni, kau makan. Cara dong, moga apa dia punya cecep. Koran dong, angkut dong, jangan dong, ada dong, ya agar apa itu. Moga moga milenya kok. Pada putar cecep. Ada dong, na lingkungnya kalau kari putih sini aja kok. Kari putih sini aja. Ya sih deh, nanti punya. Mana kong? Aga aku sih saya tulah purna aku sih asuh warso, nyasuh agar warso, sah nyasuh kan? Kau cuma nak main dia, dia jangan lagi. Semalam. Rapi jambar baca. Barang mila kepala saja. Sang robot, guna karat itu. Dia ruah cukiru orang lagi. Nak kerja ye yang kerja je teraci, okey, je cai, sundanan saya, rotan sundanan saya, cungsir suar baca, nak kerja cungsir suar. Bermain. Dia bawa tu masa apa yang kau, jadi baru tu masa yang dia masuk. Bawa tu istafan ada anak, rotanen nak apa nak pun. Lim jatuh. Naga, ukur kecuali okey. Aku kata, ada orang juga singher, singher ada yang nak harus jaga robot. Kata dah here, doktor sisidor. Apa? Hey, cuma. Kamu suruh dia. Ya, nanu. Nak cora, kian amnes aku cuba. Ayo sih. Kian mana pulang? Kang nampi je. Ah, masih. Zee, kata kaya anak muka hari ini. Nampi je muka pun je orang cakap, sama tu sih. Kang nasi apa jauh? Jaga rekan. Betul sih je.
Ma la rime. Ha. Ma la rime. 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 Ma
Я не могу. Thank you.